triple integral, yang mana awak ada triple integral how you are going to find the volume of a solid. Okay, so we would like to find the volume of a solid, then we have go through how you are going to evaluate the triple integral, and then we have go through triple integral over non-rectangular solids, meaning that macam mana awak nak dapatkan type 1, type 2 and also type 3 region. Okay, solid region G is said to be type 1 if it is lies between the graph of two continuous function x and y. And then we have G is the region in the first octant, and then we have go through this example. If you have a solid is bound in the form of like this, R is the projection of G on the xz plane. Okay, and then we have type 3, the region bounded in the form of these solids. Okay, then triple integral in cylindrical coordinates. Okay, how you are going to find cylindrical coordinates are rectangular coordinates in 3 dimensions with x, y plane in polar coordinates. And how you are going to find triple integral in cylindrical coordinates by doing the summation, the integration over r, the radius and also theta, the angle of the solid that we are interested. So the next one, kita ada triple integral in spherical coordinates. How you are going to find the angle of theta, the radius of rho and also the phi. Okay, angle between the positive z axis and the line from the origin at the point P. So from here we have go through this exercise, how you are going to evaluate the multiple integral, okay, for all of this function. So the next one, kita ada application of multiple integral. Okay, so before that awak punya test, midterm test 5 Disember kan, 5 Disember and then topic cover and everything saya dah letak dekat dalam Ulearn. So nanti dekat dalam group Expel nanti boleh tengok daripada situ. Okay, 5 Disember tu hari Sabtu ke hari something like that. Tapi the next day kita akan teruskan kelas sebab nanti 22 Disember dan juga 23, 21, 22 macam itulah. Kita tak ada kelas. Okay, so tak apa, next one. So application of multiple integral. So today we are going to continue with the application of multiple integral, by which we are going to have the moment and center of gravity. Okay, so masses and moments in 2-dimension space, we will have double integral of function x and y will be equal to 1, by which you are going to have the area of a region. Okay, so the triple integral for the 3 function x, y and z, it will be equal to 1, by which we will get the volume of a solid. Okay, so from here this is 2 application of multiple integral. So apart from this, we will also have other application of multiple integral. Okay, so other uses of integral, we have double integral can be used to find the mass of a lamina, moments in 2 dimensions with the density determined by the function of x and y. Okay, so triple integral can be used to find the mass of the solid. Okay, so double integral can be used to find the mass of a lamina, moments in 2D with density determined by the function of x and y. And triple integral can be used to find the mass of the solid. Kita nak dapatkan berapa jisim solid terbabit. So kita akan menggunakan masses and moments. Okay, so masses and moments for the 2-dimension space. So dia punya notation and terminology. Lamina is a solid object that is sufficiently flat to be regarded as 2-dimension. So dia satu solid yang mana it is extremely flat. So kita tak cakap dia dalam 2 dimension, tapi dia sangat-sangat flat. Memang macam satu thin plate, something like that. Okay, so density ianya adalah mass, jisim per unit area. We denote it as sigma x of y, and mass is the quantity of matter in a body. Mass adalah jisim. So semua tahulah kan what is jisim.
So moment of mass is the tendency of mass to produce a rotation about a point, a line or a plane. Okay. And from here, positive moments, we will have a clockwise rotation, and negative moment, we will have counterclockwise rotation. Okay. And the center of gravity or center of mass, it is a point where a system behaves as if all its mass is concentrated there. So center of gravity ni pusat lah, pusat sesuatu jisim atau sesuatu objek. So kalau macam awak, kita ada kan pusat dekat tengah-tengah kat perut tu. So it's something like that, where the center is located. Okay. Centroid is the center of mass of a homogeneous body, meaning that when you have the same item or the same body, so we will find the center of the mass. And moment of inertia is the tendency to resist a change in the rotational motion about an axis. Okay. So daripada sini, kita akan ada masses and moments in 2 dimension. Okay. So before we start to finding the moment, we start with the density function sigma xy, by which this is referred to the mass per unit area. Okay. So how you are going to find the density? Dia akan sama dengan jisim dibahagikan dengan luas. Okay. Density will be equal to mass divided by the area. So from here, kita akan dapat the mass of the flat plate, the lamina in xy plane, is obtained by using this formula. Okay, mass m equal to taking the double integral over the region R, by which it will be the integration will be over the density of the plate. Okay, so from here, this is the mass of the flat plate, the lamina in xy plane. Okay, so we are going to make use of this formula, meaning that we are going to find the double integral for the density in order to obtain the mass of the flat plate. Okay, so ini adalah salah satu application of the masses and moments in the 2 dimension space. Dapat So from here, kita ada first movement formula for the lamina in xy plane. So how we are going to find the movement formula for lamina in xy plane? So moment of the lamina about y-axis, we have my equal to taking the double integral over the rectangular region R, x multiplied with the density of the function over dA. Okay. So we are going to have moments about the y-axis. So if you take a look at this formula, okay, kita akan ada moment about y-axis. Okay, moment about the y-axis, we have put x variable in here, multiply with the density. This is the density of the function. So dA, meaning that you are going to have this one as dx dy or dy dx. Okay. So this is the moment lamina about the y-axis. So from here, kita akan ada the next one. The moment of the lamina about the x-axis akan ada m of x will be equal to y multiply with the density. Okay. So kita tambah variable y. Dia macam over rectangular region. Awak ada r, dz, dr. So in this case, kita letak y over here and then multiply with the density and then find the double integral of this function. Okay. So you have dx, dy, dy, dx. Okay. So the center of mass, the center of gravity, x bar, y bar is found to be using this formula. Okay. X bar equal to moment of lamina about the y-axis divided by the mass, and another center, sebab kita akan dapat dua apa nama, dekat x bar dan juga y bar. So dekat x dan juga y. So from here akan dapat dia punya pusat, location bagi satu pusat of a function or of a mass that we are interested. So dapat so far? Boleh?
Dia lebih kepada how you are going to make use of the formula to find the center, to find the lamina, and then to find the inertia. Kita ada lagi satu inertia of an object. So, the first movement for lamina in xy plane, if the density of the lamina is constant, we have sigma xy equal to a constant of k. The center of mass or center of gravity will be called the centroid. Okay, yang mana yang ini digunakan menggunakan formula tadi. Okay. Find the lamina, find the mass moment about the y-axis dan juga x-axis, then divide by the center. Tapi kita akan gelarkan dia sebagai satu centroid because the density is a constant. Okay. So x bar will be equal to 1 over the area, okay, multiply with the double integral over the region R for x dA. And then y bar will be equal to 1 over the area R, taking the double integral of y multiplied with dA. So from here, we will get the first movement formula for the lamina in xy plane. Okay. Boleh semua? So far, senyap je? Boleh. Okay or not okay? Okay. Cuti Sam hari tu pergi mana? Okey doktor. Hari tu cuti Sam ada pergi berjalan-jalan tak? Kuarantin. Kuarantin? Asyik kuarantin je tak habis-habis. 2 hari je kan nak buat cuti Sam, Isnin dengan Selasa. Nantilah lepas final tu nanti cuti lama. Bolehlah berjalan ke pergi ruang mana. tamu je, Miss. Tak balik kampung semua. Semuanya sesak nak ke sana kemari. Entahlah, hidup zaman COVID ni payah. Okay, tak nak hidup je lah. Okay, so first movement formula, this is the formula. And then, Ramona kan, ada masuk pertandingan apa? Skipping Saya nampak nama. Ke berlari? Basikal. Basikal. Apa nama, tu berbasikal kat mana Ramona? Kawasan rumah? Sebab dia virtual kan? Dekat Melaka. Oh, Ramona Melaka Mesti. Tak. Saya dekat UTM sekarang. Oh, ya ke? So nanti kalau awak berbasikal di kawasan UTM? Taklah, hari tu saya basikal kawasan Melaka lah, sampai Kelebang, Pantai Puteri. Oh, hebatnya. Wah, baguslah Ramona. Memang respect, salute. Saya selalu pergi juga Kelebang. Biasa je doktor. Kau muda lagi Ramona, baru 20-an. Aku ni dah nak tua dah. Taklah berat berbasikal. Patah pinggang. Naik motor okey, saya suka. Skuter. Syok lah. Okay. All the best. Kita doakan Ramona menang. Okay. Student TA saya ada juga masuk skipping. Apa nama? Angkat tali. Apa nama dia tu? Skipping kan? Lompat tali. Okay. Baguslah. Hidup, semua kena hidup aktif. Boring juga kalau tak kan. Kau belajar je. Boring-boring siapa yang dekat Melaka boleh lah. Naik Bukit Beruang ke. Botanical Garden ke. Menarik juga Melaka ni. Apa dia? Hidup tunggal. Judan tunggal lah. Dengar kau pergi tengok ada sawah kat situ. Boleh lah pergi minum kopi. Judan tunggal tak ada apa pun. Tapi okey lah daripada tak ada apa-apa langsung. Ada banjir. Okey lah Judan tunggal. Boleh-boleh kau main air nanti kalau banjir. Tu je lah kan. So second moment formula for lamina in xy plane. So we were using the square distance from coordinate axis given the second moment or moment of inertia about x-axis. Meaning that how from the moment given you are going to calculate the inertia about the x-axis and y-axis. So if we are having about the x-axis, the inertia is given by Ix equal to taking the double integral over the rectangular region R, y squared sigma xy dA. Okay. And then about the y-axis, the inertia will be given by Iy equal to double integral over the rectangular region R, x squared sigma xy dA. Okay. And about the origin, okay, inertia on the origin, it will be equal to taking the double integral over the rectangular region R, x squared plus y squared sigma xy dA. Okay, this is how you are going to find the inertia. Or about the origin, the inertia will also be equal to inertia on the x-axis plus inertia on the y-axis. Okay,
So kita akan tengok example how we are going to calculate, how you are going to find the mass, the initial and everything for a given cases. Okay. So let's say for example, kita ada this soalan. Okay. So let's see how we are going to solve for this question. So kita tengok this one. Okay. So a plate covers the triangular region bounded by the x-axis and the lines x equal to 1 and y equal to x in the first quadrant. So find the first moment, the center of mass about the coordinate axis, and the moment of inertia about the x-axis if the plate density is given by delta xy equal to 2x plus 2y. So how we are going to solve for this question? Okay. So let's see macam mana kita nak selesaikan soalan ni. So saya transform kepada saya punya iPad. So cuba try tengok apa yang dia nak daripada soalan tu. Okay, mana tu dia? So soalan cakap dia ada dia punya all of that things. Okay. So tengok soalan ni, example. Tak ada jawapan kan dalam slide tu? Tak ada, Doktor. Okey, jom kita buat sama-sama. Okay. So dia cakap dekat sini a thin plate cover the triangular region bounded by the x-axis and the line y sama dengan x dan juga y x sama dengan 1 located in the first quadrant. So kita boleh sketch. Okay, tengok dekat mana letak. So find the first moment, center of mass. So meaning that center of mass, this one is awak nak dapatkan x bar, y bar. So first moment dia nak mx dan juga my. Okay. And the moment of inertia about the y-axis. So kita nak dapatkan ix. Given the punya density of the plate as given in the equation below. So macam mana kita nak selesaikan for this one? Okay. So cuba kita buat dia punya sketching dulu. Okay. Awak ada we will like to find mx, my, x bar, y bar, not x bar, y bar, dia punya centroid, center of the mass. Okay. X bar, y bar dan lagi satu adalah dia punya apa nama dia tu? Initial about the x-axis, ix. Okay. So given
X equal to 1. Okay, Y sama dengan X. Located in the first quadrant. So, kalau awak lukis, kita akan ada this one, X and Y. And then ada satu garisan, X sama dengan 1. Dan satu garisan Y sama dengan X. Okay. So, the shaded region will be the one bounded by these three lines located in the first quadrant. So, ini adalah dia punya shaded region. Okay, nampak So, formula untuk fx akan sama dengan integration over the bounded region y sigma xy dA. Okay. My equal to x sigma xy dA. Okay, cuba tentukan dekat mana dia punya region. Yang ini awak dah belajar masa double integral. Kita ada gerak atas bawah, kiri kanan atau kiri kanan dulu atas bawah. So boleh guna atas bawah first and then kiri kanan second atau type 1 atau type 2. Kita ada type 1 dan juga type 2. Okay, region. So atau awak nak gerak kiri kanan first and then atas bawah second. So cuba tentukan dia punya region. Okay. From the sketching terbabit. Kita boleh ambil dx dy atau dy dx. Ikutlah yang mana awak suka. Mx equal to integration over the bounded region R y sigma xy dA. Okay. And then Fy equal to over the bounded region R, aduh hai. Okay. X sigma xy dA. So kita nak tentukan dia punya region dulu. Mx katakan. Okay. So ada yang dapat tak? Daripada berapa ke berapa? Awak boleh ambil dy dx atau dx dy. Okay. Kalau dy dx gerakkan atas ke bawah, kiri ke kanan. Kalau dx dy kiri ke kanan, atas ke bawah. So mana-mana pun sama je. Ni dia punya density. Ada yang dapat?
Apa dia punya region? Katakan saya nak ambil dy dx. Okay. What will be the punya region of integration? Y darab sigma xy dy dx. So if dy dx meaning that saya nak gerakkan bawah ke atas first and then kiri ke kanan. Gerakan kedua. So apa dia punya region? Kita nak integrate daripada berapa ke berapa? Oi, ada yang dapat tak? 0 sampai X. 0 sampai X, lagi satu? 0 sampai 1. 0 sampai 1. Okey, betul. Okay. Siapa yang jawab tadi tu? Romantik ni suara awak. Okay. Suhaib itu, tu. Suhaib. Oh, Suhaib. Okey, Suhaib. Okey, itu kalau dy dx. Katakan ada kawan awak, Syed nak buat dx dy. Okey. Y sigma xy dx dy. Meaning that Syed akan gerakkan dia daripada kiri ke kanan first and then atas ke bawah. Yang ini satu Ini satu, ini satu. Then atas ke bawah. Okay, second. So berapa dia punya region of integration for that one? Cepat. Syed, jawab Syed. Kau yang nak buat dx dy. Padahal bukan kau yang buat. Okay, anyone? Dx dy. Okay. Kita gerakkan daripada kiri ke kanan first. So equation untuk x. X dalam sebutan y. So dari berapa ke berapa? The region of integration. Y sampai 1. Y sampai 1, betul. Lagi satu. 0 sampai 1. 0 sampai 1, ya. Tidak, Syed. So semua contohi Syed. Okay. So awak boleh guna these two region of integration. So sama je. Kalau awak buat akan dapat jawapan dia sama dengan 5/12. And if you do this one pun akan dapat jawapan sama dengan 5/12. So cuba kira. Okay. So my dia punya region sama je. Okay. Sebab yang berbeza adalah integration dia dekat dalam ni. X, mx, my is x. Okay. Okay, mx sama dengan y, betul lah. Okay. Dan kalau dapatkan my, x darab sigma xy dy dx. Atau my sama dengan integration 0 sampai x, 0 sampai 1. Y sampai 1. Y, not y. Dia akan jadi x sigma xy. Okay. Dy, dx, dy. Dx, dy. Yang mana sigma xy yang ini adalah this one. 2x tambah 2y. So this one is, okay. This one is 2x tambah 2y. So cuba buat. Aku tak faham betul lah. So cuba settlekan. Cuba dapatkan mx dulu. Kalau awak buat my boleh ambil salah satu. Okay. My akan dapat jawapan dia sama dengan 3/4. So you can take sama ada dy dx atau dx dy. So cuba settlekan the integration. What will you have for that one?
Dapat tak? Dapat. Yang lain cuba buat. So, cuba kita tengok MX. Okay. So, from here, kalau kita buat, dah kenapa pula dia tak hilang? Okay. Okay. Katakan saya ambil MX equal to integration daripada 0 sampai 1, 0 sampai X, Y, sigma X, Y, dy, dx. It will be equal to integration 0 sampai 1, 0 sampai X, Y darab 2X tambah 2Y, dy, dx. By which it will be equal to integration 0 sampai 1, 0 sampai X, 2XY tambah 2Y kuasa 2. Okay. dy, dx. Integration 0 sampai 1, 2XY kuasa 2 per 2 tambah 2Y kuasa 3 per 3, 0 sampai X dx. Okay. It will be equal to 0 sampai 1, X, Y kuasa 2 tambah 2 per 3, Y kuasa 3, 0, X dx. Okay. So, kita gantikan Y dengan X. So, masukkan X ni dekat dalam Y. Akan dapat sama dengan 0 sampai 1, X kuasa 3 tambah 2 per 3 X kuasa 3 dx. So, integrate terhadap X, awak dapat X kuasa 4 per 4 tambah 2 per 3 darab X kuasa 4 per 4. 0 and 1. So, dapat jawapan akhir 5 per 12. Kalau awak buat integration of MX ni sama dengan 0, 1, Y 1, Y 2X tambah 2Y dx dy. So dapat jawapan sama juga 5 per 12. Okay, the same answer. So buat salah satu. Okay, dapat semua?
So yang dah cuba buat MY pula. Sama je kalau awak ambil integration 0 sampai 1 atau Y sampai 1 akan dapat the answer will be the same, 3/4. So yang nak salin ni boleh salin dulu. Dan kalau dan macam biasa tanda bagus beramai-ramai. Okay, ramai yang dan. So kita tengok MY. Okay. So from here MY pula menggunakan formula yang sama. MY will be equal to integration 0 sampai 1 0 sampai X sigma XY dy dx. Okay. dy dx equal to integration 0 sampai 1 0 sampai X darab 2X tambah 2Y dy dx. Okay. Integration 0 sampai 1 2X kuasa 2 ditambah 2XY dy dx. Okay. Integration 0 sampai 1 2X kuasa 2Y tambah 2XY kuasa 2 per 2 0 sampai X dx. Okay. Gantikan Y dengan X. Okay. Substitute in there. So akan dapat sama dengan integration 0 sampai 1 2X kuasa 3 tambah X kuasa 3 dx sama dengan 2X kuasa 4 tambah dengan X kuasa 4 per 4 0 sampai 1. So dapatlah 2/4 tambah 1/4. So you get the answer 3/4. Okay. Atau kalau awak guna MY sama dengan integration 0 sampai 1 Y sampai 1 X darab 2X tambah 2Y dx dy. So akan dapat jawapan dia sama dengan 3/4 juga. Okay. Doktor. You. Yang 2x kuasa 3 tambah x kuasa 3 tu tak boleh ke jadikan dia 3x kuasa 3 je? Boleh. Tapi sebab Alright. saya saja nak tunjuk, nak buat Okay. awak confused. Boleh je. 3x kuasa 3 awak akan dapat 3x kuasa 4 per 4. 3/4.
Done. Okay, kalau done, cuba dapatkan dia punya center. Center of mass. This one. Okay. Kita dah dapatkan dia punya moment. Kita nak dapatkan dia punya center. Center of mass, this one. Dia adalah X bar, Y bar. So kalau awak tengok, X bar akan sama dengan MY divided by M. Okay. And then Y bar akan sama dengan MX divided by M. M adalah mass. So macam mana nak dapatkan dia punya mass? Tengok dekat formula. Okay. Tak payah dah. Ni cuba kira mass and then give me the answer. What will you have for the value of mass? So macam mana nak kira dia punya mass? Sama dengan apa? Kena integrate dia punya density. Yap, betul. Okay. Betul jawapan Syarul. Integrate the density so you will get the value of the mass. Cuba kira dapat berapa dia punya mass. Satu ke doktor? Betul. Joker. Siapa ni? Kenapa muka kau Joker? Muhammad Akil, Akil. Akil. Tak handsome Akil gambar kau. Tapi baguslah, Joker sebenarnya seorang manusia yang bagus. Saya suka Joker. He had go through a tough life during his childhood. And then he come back stronger. Okay. So, Akil pun bagus, doktor. apa dia? Apa tadi cakap? Akil pun bagus. Akil pun bagus. Wah, bagusnya Akil. Awek kau tolong backup. Susah nak jumpa ni. Bagus. Ada apa-apa ke Ramona dengan Akil? Okay. Baguslah. Dia sebenarnya masa awak belajar ni memang tak bisa cari dah someone kan. Kau tak adalah boring-boring. Adalah orang kau nak mengarut ke apa. Okay.
So mass akan sama dengan M sama dengan integration over the bounded region R sigma x y dA. Okay. So kita dah ambil tadi dia punya region, boleh gunakan region yang sama je. Okay. Kalau awak ambil 01 y1, so you make use of the same region. So saya prefer 010x. Integration over the density 2x plus 2y dy dx akan sama dengan integration 0 tambah 1 2xy tambah 2y kuasa 2 per 2 0 sampai x dx. Apa nama assignment awak hantar hujung bulan 12 Baru saya ingat sebab saya ada salah setting dekat dalam Ulearn itu. So saya dah betulkan. Thank you Olivia. Tolong bagi tahu. Okay. So 0, 1, 2xy tambah y kuasa 2, 0 up until x dx. Okay. So from here akan dapat this one akan sama dengan integration 0 sampai 1, 2x kuasa 2 tambah x kuasa 2. 0 kita tak payah masukkan dah because that one is equal to 0. So 0 sampai 1, 3x kuasa 2 dx. Okay. So you get 3x cube over 3, 0 until 1. So dapat jawapan dia sama dengan 1. So dia punya mass M sama dengan 1. Then you can calculate the centroid. Dia punya center. So the center x bar equal to my divided by m. Tadi kita dah kira. My you dapat 3 over 4 per 1. Sama dengan 3 per 4. Okay. And then dia punya y bar equal to mx over m. 5 per 12 over 1. Sama dengan 5 per 12. Okay. So from here you will get the center akan sama dengan 3 per 4 dan juga 5 per 12. So nanti kita tengok dia punya location. 3 per 4 dan juga 5 per 12. Done? Belum? Semua dah sarapan ke belum? Laparnya saya, laparnya. Okay, dapat So, saya lukis, kita tengok dekat mana dia punya center of the mass. Okay. So, tadi kita dah tengok dia punya drawing, the sketching sebab awak ada equation of x sama dengan 1, this one, dan juga y sama dengan x. So, tadi saya draw, we get this is x and this is y. Okay. This is the line of x sama dengan 1 dan y
sama dengan X. Okay. So from here, ini adalah dia punya sketching. Okay. So center dia terletak dekat 3/4 dan juga 5/12. Meaning that let's say dekat sini adalah 3/4 dan dekat sini adalah 5/12. So pusat dia terletak dekat over here. So ini adalah dia punya center, iaitu 3/4 dan juga 5/12. So kalau awak ada awak punya mass, awak ada awak punya density, awak boleh kira pusat awak tu apa dia punya koordinat. Pusat kan. Patutnya dekat tengah tu semua lukisan aku tak tengah pula. Patutnya tengah sikit lah. Kat sini. Supposingly over here. So you get that is the pusat of this one, 3/4. Okay. Dia terletak dekat tengah-tengah of the solid. So it will be something like that. Kalau kita lukis kat atas grid yang koordinat dia memang seragam, so you will get the pusat will be betul-betul dekat tengah, the center. Okay. So dapat Dan lagi satu soalan suruh awak dapatkan inertia about the x-axis. Okay. That is Ix. Inertia about the x-axis. So cuba tengok formula macam mana nak dapatkan inertia about the x-axis. Then you can calculate from that. Muhammad Badrul Amin. Bad, okay Bad. Teringat cerita apa nama Magica, Badang, panggil ni pun Bad juga. Daniel, Elfis, Fakro Syami, Asif, Zafri. Okay, cuba kira inertia. What will you have for the value of inertia for this example? Aduh. Ni dapat tak? Berapa inertia? Uh, 7/30. Ya, betul. Inertia about the x-axis 7/30. So, Syuib yang suaranya romantik, betul jawapan dia. Lain dapat sama dengan Syuib. Boleh jadi DJ Sedap suara kau. Asyik-asyik tu. Okay. So, betul jawapan Syuib. 7/30. Okay. So, kalau kita tengok daripada formula, inertia about the x-axis, Ix, it will be equal to, okay, inertia about the x-axis, Ix equal to integration over the bounded region R, y squared sigma xy dA. So awak boleh ambil daripada y kepada 1, 0 kepada 1 atau 0 kepada x, 0 kepada 1. Okay, sama je, jawapan dia akan sama. So I take 0, 1, 0 to x. Okay, y squared darab 2x tambah 2y dy dx. Okay, so calculating for this one akan dapat sama dengan 0, 1, 0x, 2xy kuasa 2 tambah 2y kuasa 3 dy dx. Integration 0 to 1, 2xy kuasa 3 per 3
tambah 2y kuasa 4 per 4. 0 sampai x. Okay. dx. So dapat gantikan x, awak akan dapat 2 per 3 x kuasa 4 tambah 1 per 2 x kuasa 4. Okay. dx. So boleh je kalau nak settlekan that one. Tapi in this case saya malas nak settlekan. Saya dapat 2 per 3 x kuasa 5 per 5 tambah 1 per 2 x kuasa 5 per 5. Okay. 0, 1. So dapatlah 2 per 3 darab 1 per 5 tambah 1 per 2 darab 1 per 5. So dapat 7 per 30. This is the value of inertia about the x-axis. Dapat Okay, yang dah cuba buat the next question. Kita ada the next example. Dan cuba ni. Dah tak semua? Kalau dah, angkat tangan beramai-ramai. Okay, kalau belum, tak payah angkat apa-apa. Okay, semua done. Okay, yang dah, cuba tengok the next question. Okay. Dia bagi 3 titik. 0, 1, 0, 0, 1, 0. And then let's see what's the question want you to have. First thing first, kalau kita ada soalan berkaitan dengan moment and inertia, it will be best kalau kita buat dia punya sketching. Sebab daripada sketching, awak akan dapat dia punya this one, boundary or the region of the integration, so that we can set the boundary of the integration that we are interested. Okay, so let's take a look into the next question. Okay, so this question, dia cakap this one.
Find the center of mass if the density of a triangular lamina whose vertices are 0, 0, 0, 1 and 1, 0 is delta xy equal to xy. So you were given the density and the question wants you to find the center of mass. Meaning that apakah x bar, y bar. Yang mana x bar akan sama dengan my divided by m dan y bar equal to m of x divided by m. Okay. M x divided by m. Okay. So from here kalau awak lukis akan dapat dekat sini adalah dia punya drawing. Okay. So you get this is the area that we are interested. So ini adalah dia punya drawing. Okay. So kita nak tengok dekat mana dia punya center. So let's say center dia dekat sini. Okay. Tapi apakah titik of the center? So apa equation for this line? Equation for this line. Dia dapat tak? The equation for that line. Macam mana kita nak dapat persamaan bagi garisan tu? Dia punya kecerunan dan juga dia punya pengintasan. Sebab kita ada equation of a line y sama dengan mx tambah c. So apakah dia punya pintasan dan apakah dia punya kecerunan? Okay. Negative x plus 1. Negative x plus 1. Betul. Okay. Y sama dengan negative x plus 1. Okay, so ini adalah equation dia. Sebab kecerunan dia adalah negatif 1 sebab dia turun ke bawah. Okay. And then pintasan dia ini adalah 1. This is C. So equation dia adalah y sama dengan negatif x plus 1. Atau x tambah y sama dengan 1. So sama je. So daripada sini kita nak dapatkan dia punya my dan juga mx, moments about y axis, moment about x axis dan juga moment about inertia. So sama je, awak ada garisan ni persamaan dia adalah that one. Okay. Y sama dengan negatif x tambah 1. So kita boleh gerakkan dia daripada bawah ke atas, kiri ke kanan. Okay. Atau boleh juga gerakkan dia daripada kiri ke kanan and then bawah ke atas. So sama je. Okay. So cuba dapatkan dia punya region. Katakan saya nak mx, y darab sigma xy, okay, dy dx dan lagi satu saya nak dapatkan m of x, okay, or okay, okay, m x sama dengan integration daripada y sigma xy dx dy. So cuba dapatkan apa boundary dia. Yang color biru untuk dx dy. Yang color merah untuk dy dx.
Yang ini chapter 2, double integral. Okay, apa integration boundary untuk dy dx? Anyone? Fatin Nur Syuhada, Firas Amzah, Hafiz Fikri, Izzati Nurina, An-Nur. Mak ai nama masing-masing. Jayton je nama dia satu. Livia pun dua, Livia Amrita. Megad Zafran Amir. Farhad bagus. Farhad bin Hashim, satu je. Senang. Dia memang bagus doktor. Masing-masing semua bagus lah. Okay. Semua bagus tapi Farhad best. Sebab nama dia satu, macam nama saya. So sokonglah Farhad. Okay. Saya pun satu je nama. Faris Wajdi Izzat. Tapi baguslah ni membuktikan korang ni golongan lahir tahun berapa? Semua 2000 98. 98? Ha. Tu. Umur kau berapa? Farhad 98. Farhad abang-abang sini. Farhad abang-abang. So abang Faad. Begitulah. Yes. Kenapa Abang Faad. Farhad boleh abang? Dia lahir awal. Pada lahir awal. Farhad umur 23. Farhad daripada ni diploma. Semua dari diploma doktor. Ha? Yang Ahmad Suhaib pun dari diploma juga. Ramai lah juga umur. Tapi ke yang dia orang daripada diploma dia orang muda tapi kau paling tua Farhad? Betul paling doktor. tua. Tak apa Farhad. Kau tua, aku lagi tua. Dia bagusnya orang tua ni banyak pengalaman. So korang kena minta ilmu dekat Farhad. Betul Macam mana nak doktor. menjalani kehidupan ini dengan penuh sabar, reda, tenang, aman, damai. Macam itulah. Okay. So, apa jawapan? Dia punya boundary. Ada yang dapat tak? Gerakkan daripada bawah ke atas. Okay, awak akan jumpa garisan tu dalam Y kena dalam sebutan X. So, guna je lah negatif X tambah 1 tu. Atau 1 tolak X, sama je. So, dia akan berada daripada 0 sampai negatif X tambah 1. Okay. And then lagi satu daripada berapa? 0 sampai 1. So, kalau untuk dx, dy, dia akan jadi berapa? X dalam sebutan y. So, sama juga dia akan jadi 0 sampai negatif y tambah 1. 0 sampai 1. Okay. Sebab kita akan gerakkan daripada kiri ke kanan, dia jumpa garisan y sama dengan 0, x sama dengan 0 sampai garisan x sama dengan y negatif y tambah 1. So kalau awak kira dua ni, dapat jawapan dia sama. 1/60. Yang ini pun dapat 1/60. So cuba buat dia punya integration. Try do the integration. Let's say saya ambil dy dx lah. My integration 0 sampai 1, 0 sampai negatif x tambah 1, y darab xy dy dx. 0 sampai 1, negatif x tambah 1, xy kuasa 2 dy dx.
0 sampai 1 XY kuasa 3/3 dx. Okey. 1/3 0 sampai 1 X darabkan dengan negatif X tambah 1 kuasa 3. Okey, dx. Cuba kira dapat apa? X darab apa? Negatif X tambah 1 atau 1 tolak X kuasa 3. So, kembangkan negatif X tambah 1. So, boleh buat negatif X tambah 1 kuasa 2 and then didarabkan. Kuasakan dengan 3. So, dapat apa? What will you have for that one? Negatif X kuasa 3. Ha? Negatif X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tolak Okay. 3X tambah 1. Ya, betul. Betul jawapan Ramona. Okay. So, dia akan jadi negatif X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tolak 3X tambah 1 dx. Okay. So, akan dapat this one akan sama dengan 1/3 integration 0 sampai 1 negatif X kuasa 4 tambah 3X kuasa 3 tolak 3X kuasa 2 tambah 1 dx. So, akan dapat negatif X kuasa 5/5 tambah 3X kuasa 4/4 tolak 3X kuasa 3/3 tambah X. 1. So, dapat jawapan dia 1/60. Okay. So, kalau awak guna MX, sama juga. Negatif Y tambah 1 pun sama juga. Dapat 1/60 as well. Those who have finished, cuba buat MY pula. Dia punya boundary akan sama. Okay, untuk MY. So, boleh salin dulu. Then try MY.
Dan ni. Dan tak ini? Kalau dan angkat tangan beramai-ramai. Okay, ramai dah dan. Okay, that's very good. Cuba buat MX. Siapa yang dah siap? Okay. Moment about the x-axis. Okay. So, moment about the x-axis, MX akan sama dengan integration daripada 0 kepada 1, 0 sampai negatif x tambah 1, x darab sigma xy, okay, dy dx. Integration 0, 1, negatif x tambah 1, x kuasa 2 y, dy dx. Integration 0, 1 dia akan jadi x kuasa 2, y kuasa 2. 0, negatif x tambah 1, dx. Okay. So, this one akan sama dengan 0 sampai 1, x kuasa 2 darab negatif x tambah 1 kuasa 2 dx. Betul lah ni. Doktor ni nak kira MY kan? Betul MY. MX pula. Thank you beritahu. MY. Okay. X kuasa 2 tolak 2x tambah 1 dx equal to integrate 0 sampai 1 x kuasa 4 tolak 2x kuasa 2 tambah 1 dx. Sama dengan x kuasa 5 per 5 tolak 2x kuasa 4 per 4 tambah x. 0 sampai 1. So akan dapat sama dengan 1 per 5 tolak 2 per 4 tambah 1. So dapat jawapan 1 per 60 juga. Betul ke? Aku rasa macam salah . Yang integrate y awal-awal tu jadi y squared je doktor. Itulah apa silapnya. Sekejap saya tengok. 0, 1, 0 sampai x kuasa 2 darab y. So dia dapat, dia ada per 2 kan? Aduh, hilang ingatan pula. Okay. So ada 1 per 2 lah dekat luar. So saya keluarkan 1 per 2 dia jadi dekat luar. Tu aku pelik. Apa yang pelik sangat? 1 per 2 saya keluarkan. Dia jadi y kuasa 2 per 2. So saya keluarkan 1 per 2. Ni dia kena darab 1 per 2. So it will become 1 per 10 tolak 2 per 8 tambah 1 per 2. Dapat 1 per 60. Macam tak juga. Syntax error. Tu yang kembangkan X2 masuk dalam tu, 1 tu jadi 1 juga. 1 tu jadi 1. Mana Yang row second last. Row second last. Okey, 1 tu jadi 1. 1 tu jadi X square. okey. Inilah kesan apabila kau tak serapan. Aku terbayang nasi je. Tolak 2x tambah x kuasa 2. Okey, dx. So jadi 1 per 2 x kuasa 5 per 5 tolak 2x kuasa 4 per 4 tambah x kuasa 3 per 3. 0 sampai 1. So it will become 1 per 2 darab
1/5 tolak 1/2 tambah 1/3. Laparnya saya 1/10 tolak 1/4 tambah 1/6. Ha. So dapat 1/60. Okay. So ini adalah MY. Tadi kita dah kira MX sama dengan 1/60. Then dapatkan dia punya mass. M sama dengan integration 0 sampai 1, 0 sampai negatif X tambah 1, XY dx, dy dx. Okay. dy dx. So akan dapat integrate 0 sampai 1 X, Y kuasa 2 per 2. 0 negatif X tambah 1. Dx. 1/2 0 sampai 1 X darab negatif X tambah 1 dx. 1/2 integrate 0 sampai 1 negatif X kuasa 2 tambah X dx. 1/2 negatif X kuasa 3 per 3 tambah Dia ada X. square, doktor. Yang mana? Y square. Y square. Wah, aduh, hai. Hai, kenapalah aku nampak ayam penyet ni sekarang. Kau buat? Cakap apa? Tak boleh fikir ya. Laparnya saya 1/2 0 sampai 1 X darab X kuasa 2 tolak 2X tambah 1 dx. Okay. 1/2. Nanti semua nak midterm, make sure awak makan Kalau tak salah-salah saya jawab. X kuasa 3 tolak 2X kuasa 2 tambah X. Okay. Dx. Kan dah tak cukup ruang pula. Okay, saya buat dekat atas Sambungannya di atas. So akan sama dengan 1/2 X kuasa 4 per 4 tolak 2X kuasa 3 per 3 tambah X kuasa 2 per 2. 0, 1. 1/4 tolak 2 per 3 tambah 1/2. Apa jawapan dia? Dapat tak? Satu per 24, yes, betul. Okay. Then awak akan dapat dia punya center of the mass. So MX akan sama dengan, so daripada sini kita akan dapat X bar equal to MY divided by M. That means 1/60 bahagi 1/24. Dapat jawapan dia sama dengan 2/5. Dan Y bar akan sama dengan MX divided by M. 1/60 bahagi 1/24. Dapat jawapan 2/5. So the center akan sama dengan 2/5 dan juga 2/5. Okay. So kalau kita tengok balik dekat rajah tu, dia punya center tu dekat 2/5 dan juga 2/5. Dapat semua? Okay. Saya nak salin, boleh teruskan salin. The next one kita ada untuk 3 dimension. That means centroid for the 3 dimension. Okay.
So how you are going to find dia punya center kalau awak ada lamina dan juga moments dekat dalam 3 dimension space. Okay. So yang itu nanti sebab dah 10.53. So hari ni kita start lambat habis awal. Tak apalah, next time nanti kena ni buat more exercise. Okay. So kita end our class. So semua boleh pergi makan nasi. So kita akan continue for that one untuk tomorrow. Okay. So ada soalan tak so far? Any question? Tak ada? Okay semua? Sueb, Ferhat,